Tak kira pada mana-mana perayaan, kawasan Lembah Kelang termasuk Selangor adalah wilayah yang paling sibuk terutamanya menjelang hari sambutan perayaan. Dan hari ini, Malaysia Madani ingin berkongsi tentang Selangor meraikan kepelbagaian. Secara tidak langsung, negeri Selangor menghimpunkan pelbagai adat dan budaya dan di sinilah terletaknya nikmat menyambut Aidilfitri yang meraikan kepelbagaian. Ha, contohnya ketupat. Semua jenis ketupat boleh kita dapat. Contohnya ketupat palas, ketupat nasi, ketupat bawang, ketupat sotong, walah borasak pun ada. Selain itu, sektor busana atau fashion, di Selangor kita boleh berjumpa anak muda yang menggayakan baju Melayu Teluk Belanga dari Johor di pagi Syawal menikmati laksam dari Kelantan dan ketupat palas Perlis yang dicicah enak dengan renang tok dari Perak. Selangor berperanan mengikat perpaduan dalam kalangan rakyatnya melalui perayaan yang pelbagai yang dihimpunkan ke satu tempat. Malah, keadaan ini juga membuatkan bangsa-bangsa lain di Malaysia seperti kaum Cina dan India, Bumiputera Sabah dan Sarawak turut sama meraihkan perayaan Hari Raya ini. Jadi, bagi mereka yang selalu kena bahan sambut raya di bandar, jangan goyak. Sambut raya di Selangor atau di mana-mana bandar masih sama seronoknya asalkan dalam semangat merayakan kepelbagaian dan perbezaan. Salam dan selamat Hari Raya kepada semua Muslim di negeri Selangor dan seluruh Malaysia. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Thank you.